أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وما محمد إلا رسول. Tidaklah Muhammad melainkan seorang rasul. Afa immata, adakah sekiranya dia wafat, dia mati, in qalabtum ala aqabikum, kamu berpaling ke belakang kamu meninggalkan agama kamu. Wa man yanqalib ala aqibai falan yadurrullaha syai'a. Siapa berpaling meninggalkan agamanya, siapa berpaling meninggalkan sunnah Rasulullah SAW, siapa berpaling meninggalkan agama yang Rasulullah tinggalkan ini, siapa berpaling meninggalkan sunnah Rasulullah tinggal ini, wa man yanqalib falan yadurrullaha syai'a, tidak sedikit pun memudaratkan Allah. Allah bukan rugi, Pak. Dia sendiri yang mencari kerugian. Umar kata, awal marrah asma' hadha ayat. Macam itu kali pertama aku dengar tu. Terus apa? Lembek lututnya, terjatuh dengan pedang-pedangnya Sayyidina Umar. Rasulullah benar-benar wafat. Jadi sini para sahabat, mereka baca Quran, betul-betul Quran ke dalam jiwa mereka. Sebab Quran ini, nah kita apa sahabat sebut? Okey. Utina al-imanu qabla al-Quran. Kami telah dikurniakan keimanan dulu. Dalam hati kami ini telah dikurniakan keimanan sebelum datangnya Al-Quran. Turunnya Al-Quran cara otomatik, nur ala nur, cahaya atas cahaya. Terus mereka tanpa banyak cakap, terus melaksanakan apa yang Al-Quran perintahkan. Sebab tu datangnya ayat pengharaman Arab apa? Mengalir Arab di jalan Madinah. Sebab apa? Mereka pecahkan sekali, Pak, dengan tempayan Arab. Turunnya ayat, Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maitu wal ansabu wal adlamu rijsum min amali syaitan fajtanibuh. Turun saja ayat tu, Rasulullah bacakan, para sahabat yang masih lagi simpan Arab balik, yang simpan dalam bekas kulit dia tikam, yang simpan dalam tempayan dia kasih pecah, sehingga dia kata bergelingan, berlimpah Arab di jalan-jalan Madinah, fi riqaqil Madinah. Sebab apa? Ini sahabat. Dia makna apa? Sebab mereka tahu pada perintah Allah ada kejayaan, pada sunnah Rasulullah ada kejayaan. Sebab tu kalau kita benar-benar beriman, kalau kita benar-benar beriman, imannya para sahabat ini, iman dulu dalam jiwa kita takkan sekali-kali salat berjarak. Sebab kita tahu sunnah itu ada kejayaan. Kita takkan sekali-kali. Mana kalau iman kita menjadi iman para sahabat ni, faham tak? Mana sebab kita tahu tidak ada siapa pun mampu mendarat melainkan Allah. Tidak siapa pun mampu mendarat melainkan Allah. Ini gara-gara kuman tak nampak apa huru-hara dia. Faham tak? Huru-hara. Sebab kami dikurniakan iman sebelum dikurniakan Quran. Sebab tu datang saja perintah Allah, terus mereka ikut. Datangnya perintah Rasulullah, terus mereka ikut. Sebab inilah iman mereka. Inilah iman yang ditanam dalam jiwa para sahabat. Makna mereka baca, dan Quran itu benar-benar menjerat dalam jiwa mereka. Jelas tak? Okey. Ustaz berhenti sekejap. Ada soalan tak? Ada soalan sini? Tak ada siapa soalannya? Tak ada soalan? Okey, Ustaz terus lagi. Jadi sebab tersebut, أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Adakah kamu menyangka kamu akan hidup begitu? Sebab suatu hari nanti kita ingat ya, annakum ilaina la turja'un. Adakah kamu menyangka kamu tak akan kembali kepada Allah? Kamu ingat kamu hidup begitu kan? Sebab tu setiap ada yang sebut
Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Alhaakumut takatsur. Kamu ini dilekakan. Allah sindir kita. Allah tegur kita. Alhaakumut takatsur. Kamu dilekakan oleh at-takasur. Kamu berlomba-lomba mengejar sesuatu yang kamu tidak pernah puas. Ustaz tanya jujur. Adakah orang dia puas dengan kekayaan yang ada sekarang? Puaskah? Hanya orang beriman saja dia puas. Yang tak beriman, kalau aku tambah ni, nah, sekarang rim kereta, rim lori, bagus. Aku cari rim bus pula kan. Contoh. Dia apa? Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Okey. Allah sebut kita ke satu sehingga kita akan maqabir. Kita pergi ke sana. Sebab tu sini Rasulullah Allah sendiri ceritakan macam detik yang kita akan hadapi semua. Detik-detik yang semua kita akan hadapi. Apa Allah sebut? Okey. Falawla idza balatil hulqum wa antum hina idin tanzurun. Falawla idza balatil hulqum. Apabila roh kamu telah sampai ke hulqum. Itu kita baca. Kita baca apa? Sebab antara fadilat surah apa? Al-Waqi'ah ni apa Rasulullah sebut? Man qara'a surat Al-Waqi'ah lam tusibhu al-faqah abadan. Sesiapa yang membaca surah Al-Waqi'ah setiap malam dia, lam tusibhu al-faqah abadan, dia tidak akan ditimpa kemelaratan buat selama-lamanya. Baca. Tak miskin dia tak bergantung pada orang. Lam tusibhu faqah abadan. Man qara'a surat Al-Waqi'ah. Jadi Allah sebut falawla idza balaghatil hulqum wa antum hina idin tanzurun. Kamu pada detik tersebut kamu hanya mampu melihat saja. Betul kan? Orang tarik nafas. Apa kita buat? Kita hanya mampu melihat saja. Boleh buat. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Dan kami pada detik itu jam berapa sudah Azman? Aman? Jam berapa sudah? Saya buat. Ibu jenam ya. Okey. Kamu pada waktu itu hanya mampu melihat. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum. Allah sebut kami waktu lebih hampir dengannya daripada kamu. Sebab waktu kita nampak, kita hadir, orang nak mati, nazak, Allah kata kami lebih dekat. Mana malaikat kami lebih dekat dengannya. Ini yang paling kita sini kita, ya Allah, subhanallah. Allahumma arhamna. Allah selalu doa, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, mudahkan kami waktu itu. Waktu itu kami minta mudah. Jadi Allah sebut kami lebih hampir, tapi kamu tak nampak. Malaikat. Okey. Wa antum apa wa nahnu aqrab minkum walakin kita nampak, tapi dia nampak malaikat Allah Akbar. Sebab tu dia nampak waktu tu Allah sebut wa antum hina idin tanzurun. Okey. Jadi Allah sebut waktu itu apa kita boleh buat untuk bantu dia? Kita pun apa keluarga kita boleh buat untuk bantu dia? Kita. Faham tak? Waktu itu Allah sebut wa antum hina idin tanzurun. Kamu waktu itu hanya mampu melihat. Kita sedar detik itu. Bahawa waktu itu tidak ada sesiapa pun mampu menolong kita, mampu menyelamat kita daripada ketetapan yang Allah tentukan pada kita. Jadi mengapa di dunia ini kita memilih hidup kita untuk takut pada orang? Mengapa di dunia ini kita milih hidup kita untuk apa? Biarlah aku malas Pak. Kenapa? Untuk agama ini, mengapa kita memilih untuk takut pada orang? Mengapa kita memilih untuk segan dengan orang? Sedangkan detik tersebut tidak ada sesiapa pun mampu menyelamatkan kita. Allah sebut wa antum hina idin tanzurun. Orang sekeliling kita hanya mampu melihat.
Faham tak? Sebab tu kalau kita sedar, kita akan tiba di detik tersebut. Kita tiba di detik tersebut, kehidupan kita, kita jadikan ubudiyah kita, kehambaan kita hanya milik Allah. Tidak dan jiwa, tidak ada siapapun aku takuti untuk agama Allah ni. Tak. Karena aku takut detik-detik pertemuan aku dengan Tuhanku. Sebab Allah sebut, "Man kana yarju liqa'a Allah fa inna ajalallahi la'at." Sesiapa kehidupan dunia ini, dia mengharapkan dia menjadikan kehidupan dunia ini sebagai apa? Sebagai persediaan. Man kana yarju liqa'a Allah, sebagai persediaan dirinya untuk pertemuannya dengan Allah. Fa inna ajalallahi la'at. Pertemuan dengan Allah pasti. Sebab tu waktu itu datang, Allah sebut kita dua saja. 3 golongan itu, 3 Allah sebut. Fa amma in kana minal muqarrabin fa rawhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Fa amma in kana minal muqarrabin, dia ini daripada orang yang muqarrabin. Apa muqarrabin ini? Orang muqarrabin dia dekat dengan Allah. Kebaikan dialah yang pertama. Ada kebaikan, dialah orang pertama mengerjakan kebaikan. Dia sentiasa berlomba-lomba untuk menjadi golongan terawal kepada kebaikan tersebut. Berlaku kemungkaran, dia berlomba untuk menjadi golongan pertama melawan kemungkaran tersebut. Mereka muqarrabun, sabiqun. Mereka golongan sabiqun. Kemungkaran, mereka lah golongan paling ke hadapan untuk menentang kemungkaran tersebut. Ketaatan, mereka lah pertama menyeru dan mengerjakan ketaatan tersebut. Kalau itu adalah ketaatan, dan kalau itu adalah kemungkaran. Jadi Allah, fa amma in kana minal muqarrabun, karena mereka lakukan tadi untuk apa? Persediaan pertemuan mereka dengan Tuhan mereka. Persediaan mereka untuk pertemuan mereka dengan Tuhan mereka. Makna ini yang kulakukan ya Allah, demi redha-Mu ya Allah. Dia harap itu jawapan dia sewaktu pertemuannya dengan Allah. Sebab Allah sebut, mereka ni macam mana? Farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Farauhun, disitulah kerehatan untuk mereka. Situlah ketenangan mereka sebenarnya. Setelah mereka hidup di dunia ini dengan serba kepayahan. Farauhun wa rayhanun. Mana rayhan? Haruman wangi. Wa jannatu na'im, dan syurga yang penuh dengan kenikmatan. Sebab tu setengah orang meninggal, setengah mayat, kita boleh cium keharuman mayatnya. Itu Allah sebut wa rayhanun, haruman wa jannatu na'im, dan syurga yang penuh dengan kenikmatan. Bahkan ayat Allah sebut apa? Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum. Alladhi, golongan tatawaffahumul malaikatu tayyibin, malaikat yang Allah perintahkan untuk menyambut nyawa mereka ini dalam keadaan baik mereka. Apa malaikat sebut kepada mereka? Yaquluna salamun alaikum. Malaikat berkata, sejahteralah ke atas kamu. Ibnu Abbas mentafsirkan perkataan yaquluna salamun alaikum, sewaktu sebelum malaikat mencabut nyawa mereka, sewaktu malaikat datang kepada mereka, apa mereka sebut? Innallaha yuqri'uka ilaika salam. Allah sampaikan salam untukmu. Allah kirim salam untuk dia sebelum dibawa balik berjumpa dengan Allah. Allah kirim salam. Mana tak tersenyum dia? Mana? Sebab tu kalau tengok mayat mati tersenyum dengan wangi. Sebab tu kalau kita urus kamu sini waktu 3 ramai kan urus mayat kan. Ingat kan? Kalau kita jumpa orang ni mayat tersenyum wangian mayat dia, sekiranya dia orang ni orang masjid kan, berjemaah, jaga jemaah, terkenal dengan kesolehan dia, kewarakan, sembahyang pun berapat, berjaga betul sunnah Rasulullah, dia jaga. Tiba-tiba kita urus mayat dia wangi, tersenyum. Sunat kita ceritakan kepada orang lain.
mayat Arman, arwah Arman hari hukum mandi. Subhanallah. Selama ni aku jumpa dia bau, tak bau kepek, bau mulut, tapi dia mati. Subhanallah. Melekat pada tanganku harumnya. Qul amin, amin ya Rabb. Okey. Orang ni soleh, dia ke masjid jaga. Sunat kita cerita, sebarkan cerita. Supaya apa? Supaya orang contoh kita. Tapi kalau kita ya, amalannya kita urus mayat, yang kita tahu dialah jago sabung ayat. Kita pergi masjid, nampak dia di bawah pokok begam. Tiba-tiba dia mati, tersenyum mayat dia, wangi juga. Macam mana? Macam mana? Mayat dia tersenyum, wangi juga. Makruh, dilarang. Ingat, dilarang kita cerita wanginya mayat dia, tersenyumnya mayat dia pada orang lain. Sebab itu Allah bagi hanya untuk kita. Sebab kita tidak pernah tahu, Allah tak pernah singkap rahsia hubungannya, kasih sayangnya pada hambanya. Sebab apa? Imam Ghazali rahimahullah. Man berbeda iman. Kamu ni jangan. Okey. Nanti kita sambung. Okey, Imam Ghazali rahimahullah, dia ceritakan di Damashq, Syam, kota Syam ni. Pada zaman tu ada seorang lelaki ini, kana mudminan khamri. Dia kuat minum arak. Ketagihan arak. Okey, ketagihan arak kan. Dia ketagih macam batu apa? Macam orang berbatu lah. Biarpun dia cuba pergi masjid nanti sendiri-sendiri teringin balik. Begamlah. Semangat solat. Tapi lepas solat ni gegar sudah. Imam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cepat terus buat apa? Begam sekejap. Dia ketagih sangat. Ingat ya, sebab tu semua ingat ya. Semua benda makanan yang menimbulkan ketagihan mudarat tu. Ingat, sebab tu setengah ulama kata kopi makruh, setengah ulama kata haram. Kalau dia menjadikan ketagihan, tak minum kopi gegar, dia kata situ jadi mudarat. Ingat ya, jangan satu benda tu dikira harus, tapi jangan simpan mereka menjadi ketagihan. Tapi gam memang awal lagi haram lah. Jangan bercakap gam, jangan tidak faham ya. Makna benda-benda yang harus, sebab setengah ulama kata kopi haram. Ada Robert, sebab dia kata apa? Dia kata dia minum hari-hari, tak minum begini sebenarnya dia. Mana kopi? Kalau rokok al-maklum lah. Taklah, aku tak. Dulu pernah kau Ustaz cakap kan makruh, guru Ustaz cakap makruh kan? Okey, dia kata jangan sampai perekat ketagihan. Kita balik tadi. Jadi dia terlampau tak? Dia terlampau ketagihan. Jadi kuat, semua orang terkenal dia minum arak. Kuat minum arak dia. Memang terkenal lah ini kaki arak. Tegur macam mana buat tak peduli dia. Jadi tiba-tiba dia mati. Tak ada orang masjid, tak ada datang rumah dia. Sebab arak ni orang fasik kan. Jadi keluarga dia, isterinya mandi, kasih mandi, kemudian isterinya bawa ke masjid untuk disolatkan. Bawa ke masjid untuk disolatkan. Arah pembantu 2-3 bawa ke masjid untuk disolatkan. Sampai di masjid, orang masjid tidak seorang pun mau solat. Tak ada seorang pun mau solat. Jadi macam mana? Mereka bawa jenazah dia pergi ke padang pasir. Di padang pasir tu dia ada kaki gunung. Gunung kan, dulu Arab kan gunung. Macam di Pakistan kan gunung kan, banyak kan? Gunung banyak tu ada pada padang pasir. Dia letak di mayat situ. Tak tahu nak buat apa. Sebab orang masjid tak mau terima kan? Cadang nak tanam situ. Tiba-tiba di bukit tu, di atas bukit tu, dia ada dulu kita punya ribat. Ribat ni maksudnya ribat ni macam apa kita? Kena ribat kan? Ribat ni makna kita pondok. Di atas bukit tadi ada seorang guru di situ dengan anak murid dia. Di atas bukit tadi. Sebab mereka ribat jauh pada orang kan, atas bukit. Macam merasa kita lah. Tengah-tengah balung apa? Dalam hutan sawit tu. Siapa nak pergi sana lah. Jadi di sana atas bukit. Jadi guru-guru ni dengan anak murid dia turun ke bukit. Jadi cakap, ini siapa ni? Suamiku. Oh meninggal kan? Mengapa letak sini?
Tadi aku bawa ke masjid, masjid tak mau terima. Jadi ini aku apa? Bawa ke sini, tak tahu nak buat apa. Mana tahu kalau orang sudi tolong buat, tolong gali kubur untuk ni je. Jadi mereka pun gali kubur situ dia. Kemudian guru ribat tadi bersama dengan anak murid dia solat jenazah dia, kemudian kebumikan. Kebumikan. Jadi yang isteri laki apa? Suami dia tadi tanya, macam mana apa? Di mana ketua meninggal? Sebab mereka jarang turun. Semua anak murid turun. Dia dengan murid semua turun. Jarang turun. Dia kata sebab semalam aku bermimpi. Datang seorang lelaki berkata padaku, esok kamu turun daripada bukit ini, kamu akan jumpa satu mayat di sisi Allah. Dia orang yang berbahagia. Dia adalah orang yang berbahagia. Di sisi Tuhan dia orang berbahagia. Esok akan ada di sini, datang di kaki bukit kamu ini seorang lelaki, di sisi Allah dia adalah orang yang berbahagia. Huwa sa'irun indallah. Dia adalah orang berbahagia di sisi Allah. Sedangkan semua orang apa? Kenali sebagai apa? Peminum arak. Jadi dia kata suamiku orang berbahagia. Dia kata itulah yang aku mimpi semalam. Sebab tu aku turun. Sebab aku turun untuk jumpa mayat ni, untuk ku solatkan dan kebumikan mayat ni. Lepas tu dia tanya, apa amalan suamimu sehingga datanglah mimpiku dia orang berbahagia di sisi Tuhannya? Amalannya, dia adalah pemabuk tegar arak. Apa? Mana kita apa? Penagih arak tegar. Dia tak boleh tinggal arak. Adakah kau jumpa apa amalan-amalannya? Apa kau jumpa amalannya? Dia kata kita tahu. Dia selepas Isyak dia akan minum arak. Selepas makan malam dia minum arak sampai dia mabuk. Setiap malam dia tak tinggal. Selepas malam dia akan minum sampai dia mabuk, kemudian tidur. Tapi dia kata, aku pernah terbangun. Dia bangun tengah malam. Aku dengar dia merintih, Tuhanku, inilah keadaanku yang tidak tersembunyi padamu ya Allah. Dan engkau lebih mengetahui diriku ya Allah. Ya Allah, fi aidi zawiyatin minan nari qad a'adani ya Rabbi. Ya Allah, di penjuru neraka manakah kau sediakan untuk aku ya Allah. Dia menangis, aku dengar dia menangis sampai solat subuh. Kemudian aku dengar dia solat subuh. Dia bangun tengah malam, dia sebut, ya Rabb, Tuhanku, hadza hali la yakhfa alaik. Tuhanku, inilah kederhakaan aku, kemaksiatan aku yang tidak pernah tersembunyi padamu ya Allah. Fi aidawati minan nari a'addaha li ya Rabbi. Tuhanku, di sudut neraka manakah kau sediakan untuk aku? Dia rasa dirinya penghuni neraka. Dia kata, terus aku dengar sehingga apa? Dia solat subuh. Satu dia tak. Yang kedua, setiap hari sebab dia orang kaya. Setiap hari dia akan cari anak yatim untuk dibawa ke rumah kami untuk dibagi makan. Dia sayang betul anak yatim. Dia sifat dia penyayang. Dia sayang dengan anak yatim. Dia jumpa anak yatim di jalan, dia bawa balik rumahku. Dia kasih mandi semua, dia kasih pakaian, dia bagi makan, dia balik. Kalau dia tak jumpa, dia pergi ke rumah mereka hantar makanan. Sifat dia sayang yatim. Cuba tengok. Berapa ramai antara kita kebaikan dia Allah sembunyikan daripada kita. Faham tu? Azan sudah ya. Jadi cukup sangat tu ya. InsyaAllah kita sambung lagi. Ingat ya, cuma kesimpulan apa? Sebab dia kata apa? Ini Allah bagi untuk kita. Sebab ingat ya, tidak ada siapa pun mengetahui rahsia Allah dengan hambanya. Sebab kita nampak hanya zahir. Jadi cukup sangat tu. Aku liqauli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin mazila. Ya Rabbal sultanik, Allahumma salli sallim. اللهم الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل ملتبسا علينا فنضل واجعل للمتقين اماما. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والمهن والفتن ما في غيره. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اجعلنا بكتابك متمسكين ولا سنة بالثابتين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله
آمين غير مفتونين ولا ضالين ولا مضالين ولا مغيرين ولا مبدلين، وأنت حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.